Imagine. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالكم؟ صباح الخير. Hari ini kita akan belajar nurakizu ala kaf. Mari kita fokuskan huruf kaf. Hayya nabda' ad-dars. حرف الكاف في الأول والوسط والأخير. Kedudukan huruf kaf di awal, tengah dan akhir di dalam perkataan. Kataba. Kataba. Kataba bermaksud tulis. Kataba. Kataba. Mari kita perhatikan bentuk huruf kaf di awal perkataan. Ini adalah bentuk huruf kaf di awal. Kataba. Kataba. Ini adalah huruf kaf di awal di dalam perkataan. Sakata. Sakata. Sakata bermaksud senyap. Sa-ka-ta. Sakata. Mari kita perhatikan kaf fil wasat. Kaf di tengah perkataan. Ini adalah bentuk huruf kaf di tengah. Sakata. Sakata. Kaf terletak di tengah-tengah perkataan. Masaka. Masaka. Masaka bermaksud tangkap. Ma-sa-ka. Masaka. Mari kita perhatikan kaf fil akhir. Huruf kaf di akhir perkataan. Ini adalah bentuk huruf kaf di akhir perkataan. Masaka. Masaka. Huruf kaf terletak di akhir perkataan. Sekarang harful kaf ma'as sukun. Huruf kaf berbaris mati. Hikmatun. Hikmatun. Hikmatun bermaksud bijaksana. Hikmatun. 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 Sekarang harful kaf al-mushaddada. Huruf kaf berbaris sabdu. Sikkatun. Sikkatun. Sikkatun bermaksud landasan. Sikkatun. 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 Syukran jazilan. Ma'assalamah wa ila liqa. Ana Ustaz Ciptoy Riawan. La tansa subscribe, like, wa share. Assalamualaikum. Bye-bye.